Lawatan hari kedua Setiausaha Agung Jawatankuasa Pusat Parti Komunis Vietnam, Tô Lâm, diteruskan dengan mengunjungi Universiti Malaya UM. Tô Lâm tiba di UM kira-kira pukul 9 pagi dan disambut oleh Naib Chancellor UM, Profesor Datuk Seri Dr. Nur Azwan Abu Osman. Selain itu, Tô Lâm mengakui dan memuji sumbangan cemerlang UM dalam bidang pendidikan dan penyelidikan yang memberi manfaat transformasi kepada seluruh rantau ASEAN. Penekanan beliau terhadap UM dan kejayaan Malaysia dalam memberikan gambaran tentang betapa pentingnya pendidikan dan penyelidikan dalam memacu kemajuan serantau dan global. Tô Lâm turut menyatakan bahawa pembangunan UM adalah refleksi kejayaan Malaysia secara keseluruhan sejak mencapai kemerdekaan hampir 7 dekad lalu.